Mahkamah Session Kuala Lumpur diberitahu hampir 99.9% dokumen berkaitan kes isteri bekas Perdana Menteri, Datin Seri Rosmah Mansor yang didakwa atas 17 tuduhan melibatkan diri dalam pengubahan wang haram dan gagal membuat penyata tuntutan kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN telah diserahkan kepada pihak pembelaan dalam kes itu. Perkara itu dimaklumkan bekas Hakim Mahkamah Persekutuan Dato' Seri Gopal Sri Ram yang mengetuai pasukan pendakwaan pada prosiding sebutan semula kes pada Khamis di hadapan Hakim Azura Alwi. Sementara itu, Peguam Dato' K. Kumarendan yang mewakili Rosmah memaklumkan pihaknya telah menerima 600 muka surat dokumen berkaitan kes itu pada 30 Oktober lepas. Thank you.